Belain-belain hambai, jadi apa sahaja lah. Sengje sehal ini railway, jantar mantra, je seng door naya, lepas sitting je Mister Sun Hemani. Belain itu successful ni mana tak mungkin. Kasih sini tiapra hasil ni live mahu, amun aku lihat je amun set kebang borok. 1500 ni sekarang ni borok orang payi shop aja. Tapi orang seng sehal ni orang seng sitting je Mister Sun asalnya log look na. Semua support kahinya bagai. Sini tiapra hasil ni daripok. Kebun hasil ni. Ini Maharashtra ni, Sipsana ni, MP Hindi, ini orang ni Ampat ni, MP Hindi. Baru jauh tu nasi, mana support saya bekerja. Tapi Delhi kenangai, tapi Barat Hakul kenangai. Lilakza, Jepuru, Sungjang yang mia ang jantan mantan ni. Panapai Jepuru kisah yang yang tim cerewong tu ni, Jepuru shopping tu, kena buat tunggu. Apa tu? Baru log look nasi, mana nak tiup anda pay? Dah nak semua jadi ni tatrawa. Jadi saya nak kerja borak semua. Khatum isi melayu. Hari ni ni diliwan ini print media ni ni elektronik media ni. Jauh tu jaga no. Jadi ni kau blog mang sejajar tu video rogos. Bungtong tu national news aku buat kait tengok. Ini bagi no angka kelayu. Jadi ni tabung ni je barat hafang sal kena sini bisi bisa kena sini. Perdana Menteri sini Narendra Modi jadi Amit Shah sang borak. Tak tu borak sini oh. Wang kundu sokui jaga, tapi sini aja san mungno. Baru tak kita orang mahu langsung yang nang poyo kelayo. Tapi baru sini aja agi sini sani payu tinggu. Kita am suke baru kundu sokui na. Baru nukon kundu sokui na hai am hai kau orang sahaja na. Kita samu orang kundu jaga. Kita buka kerana ni tidur mungai. Tapi dia sini aja san ini dia. Karena family ni buka kerana ni netu depan tu kan tidur mungai. Belain tu sukses muka. Tapi abo tinang kau. Ya bosan, coba kalau itu mana, ya bosan. Dakti no, coba ni, manmu, aku semua dakti mana. Live mana, apa na poyo, jantar motor, belain no kotor. Ya bosan, tabok susu rebus kango, tapi bodoh apa hai, bin naik, tapi kotor kur, kotor orang naik. Jadi ni mana, borok sini, orang no, kenapa no, kena ya, apa gosi yang tu, kotor semua, tahu macam ni, tabok semua, bono rosu borok tu, kalau semua dakti aku, tinango, buka kerana je, kau rumah mati, semua dakti aku, tin hajat ini semua borok tu, ini. Kaya bu nang kita sen sal ini jaga sen sal tam sal beli kaya ni, abu nang buka kerana 100% beli tu ngah bawa salam musak kaya ni, tapi bini tidur pun baik bawa tabu susu, nak nuk nang jatuh saya mana je, bawa hingga tu kogur kah mana nak bawa kogur kah no, tapi bini tu buihai rangsana ni buihai mungkin amai bawa naya cim ti perasa piok jatuh cim ti perasa yok cim abu sini. Sungguh tu boleh bis kau tu mas saya makan bising-bising, nampak botol dua botol payoh. Botol ni bising kau kaisa botol, dati nak thale payah kengi, aku kau tu mas saya makan, aku pasal jodoh dek kau. Abu tu tau tak masalah yang abu tu angkong nama asal naik kulit contoh je, baru kau tahu atau nama asal kau biang tang tang abu tu sini, ni bo pada boleh apa lagi apa? Ani botol tu tidak nak bagang, pada yang pada ani botol biang tang biang tang abu sebentang naik. Tiap rahas tiap apa pergi naik. Seng tini 2 Disember, seng tini di korni, arah tini si train, arah tini sidul time, seng depan kita tolak seng arah tawa Delhi akan naik. Belanya hambar. Hambar.